Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor mengarahkan kementerian dan agensi kerajaan negeri untuk memberikan kerjasama penuh kepada agensi persekutuan dalam melaksanakan projek pembangunan di bawah kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 KSPRM ke-12. Sabah mengalu-alukan KSPRM ke-12 dengan tema Malaysia Madani, Mampan, Sejahtera dan Pendapatan Tinggi yang dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Parlimen. Kerajaan Negeri Sabah akan bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan untuk memastikan projek-projek baru di bawah KSP dan RM ke-12 di Sabah disiapkan mengikut jadual. Dalam pada itu, Sabah akan melancarkan Pelan Hala 7 dan Pelan Induk Tenaga Sabah 2040 untuk memastikan daya tahan jangka panjang industri tenaga. Kerajaan Persekutuan akan menyerahkan kuasa kawal selia bekalan gas dan elektrik kepada Sabah menjelang Januari tahun depan. Lebih banyak projek untuk membaik pulih sekolah usang di Sabah akan dilaksanakan, termasuk 43 projek serupa. Pusat Darah Serantau akan dibina di Sabah, sementara Makmal Kesihatan Awam dan Makmal Kualiti dan Keselamatan Makanan akan dibina di Kuching, Sarawak. Hajiji, alam panah.